Assalamualaikum guys, saya Riza dari REIBER AUTO. Okay, hari ni kita ada kereta Bmw F10. Owner Encik Jafret from KL. Dia datang nak teman kawan lah. So sambil tu alang-alang dia teman kawan dia pun buat kereta dia juga. So jom sekarang ni, okay, kereta dah ada. Kita check kereta ni punya body roll. Okay guys, cuba tengok body roll kat sini. For Bmw F10, I consider dah lembut. Alright, sekarang ni kita nak check kondisi absorber pula. Okay guys, stay tune. Okay guys, absorber Bmw F10 dah buka. So sekarang ni kita nak check condition dia pula. Alright. Okay, not too bad. Cuma kurang stiff je kat situ. So kita tengok dia punya rebound pula. Okay, from here we can see that dia stuck in the middle. Tak sampai middle pun, the absorber have problem. Okay, so sekarang ni kita nak start kita punya operation to setting 40% slipper. Okay guys, stay tune. Okay guys, kereta Bmw F10 punya absorber dah siap. So sekarang kita nak check condition absorber after kita rebuild. Superb. Okay, dia punya compression smooth and steady. Itu yang kita nak. Okay, kita check dia punya rebound pula. Tengok dia naik smooth eh. So that means absorber ni dah stiff. Okay, condition pun dah cantik. So sekarang kita installkan kereta and then kita tengok dia punya result sekejap lagi. Okay guys, stay tune. Okay, kereta Bmw F10 dah siap. So sekarang kita nak check dia punya body roll. So kita dah tahu perbezaan sebelum dan selepas. Cuba tengok dia punya body roll. Dah berkurangan, tak macam tadi. Okay guys, kalau korang ada masalah macam kereta Bmw F10 ni, boleh datang ke REIBER AUTO. Kalau korang nak tahu kereta F10 ni guna EDC, electronic absorber. So korang dah ada alternative solution untuk electronic absorber. Datanglah ke REIBER AUTO. Kalau korang ada masalah yang sama, mari datang ke sini, cari saya Rizal. Okay, macam mana nak book slot? Boleh pergi ke Facebook page kami, just type REIBER AUTO. Dari situ korang boleh book korang slot. Okay, to get more detail, model kereta apa yang selalu masuk ke REIBER AUTO, boleh layari kita punya YouTube channel. Dari situ korang boleh tahu informasi-informasi terkini model kereta apa yang masuk ke REIBER AUTO. Dan jangan lupa like dan subscribe. Ingat absorber, ingat REIBER AUTO. Keep it original, whack the corner. Salute.